Yang berhormat Menteri Pengangkutan, untuk dapat membantu Kerajaan Negeri Perak menyelesaikan masalah-masalah yang bersangkutan yang ada di bawah bidang kuasa Ahli Parlimen Lumut kita, iaitu Menteri selaku Menteri Pengangkutan, iaitu ada dua tempat yang menjadi perhatian yang perlukan tindakan untuk kita selesaikan dengan kadar yang segera, iaitu yang pertamanya dekat JT yang telah pun dibina dan terbiar begitu lama, iaitu JT di Sungai Pinang Kecil, di hujung Sungai Pinang Kecil yang telah dibina saya fikir lebih daripada 10 tahun sudah. JT itu terbiar begitu saja. Saya telah berbincang dengan pihak Menteri, iaitu Dato' Sri Kong Chiu Ha selaku Ahli Parlimen Lumut, supaya perkara ini dapat diselesaikan dan JT yang berkenaan dapat diserahkan kepada sama ada kepada Perbadanan Pertanian Negeri Perak ataupun kepada pihak Persatuan Nelayan Pulau Pangkor, bagi mereka memindahkan apa nama pejabat mereka yang ada sekarang ke kawasan yang berkenaan, supaya kawasan JT itu dapat kita bangunkan dan juga dapat menjadi pusat perhentian bagi nelayan-nelayan datang dan juga bagi tujuan-tujuan yang lain. Itu yang pertama. Yang keduanya, saya juga telah menimbulkan isu Pulau Mentangor. Pulau Mentangor yang juga merupakan isu yang besar, di mana kerajaan telah membelanjakan sekitar 28 juta ringgit. Saya telah pun maklumkan kepada Yang Berhormat Menteri supaya dapat membantu kerajaan negeri, dan saya telah mengemukakan perkara ini sebenarnya kepada pihak unit perancang ekonomi, ya, untuk dapat mereka memberikan Pulau Mentangor ini, iaitu marina di Pulau Mentangor ini, diserahkan kepada pihak berkuasa kerajaan negeri, khususnya kepada Majlis Perbandaran Manjung, bagi kita mengendalikannya. Kerana ia telah terbiar dan keadaannya terlalu mengecewakan, kerana ia telah dibangunkan dengan pembelanjaan sekitar 28 juta ringgit, tapi lebih daripada 10 tahun lebih, ya. Waktu itu bukanlah dalam bidang kuasa YB, sebab YB Menteri Pengangkutan baru jadi Menteri Pengangkutan. Kita telah minta supaya ianya dapat diselesaikan, kerana pontun-pontun yang besar-besar itu terputus daripada daripada dia punya tali dia, ya, daripada kawasan dia, menyebabkan pontun-pontun yang besar-besar itu, yang besi-besi itu, telah hanyut di tengah laut, dan juga ada yang tersadai di tepi pantai, dan ini menimbulkan satu perkara yang sangat berbahaya sebenarnya, berbahaya kepada laluan-laluan kapal, sebab di situ ada kawasan laluan kapal antarabangsa, dan juga bot-bot yang lalu, ya, sekitar Pulau Pangkor ini, dan juga di kawasan Pulau Sembilan dan lautan dan kawasan perairan antarabangsa Selat Melaka. Dan saya telah memohon supaya perkara ini dapat disegerakan, dan saya harap Dato' Sri Kong Chiu Ha akan membantu kerajaan negeri bagi menyelesaikan masalah marina ini. Dua perkara ini yang perkara besar lah. Okey. Mungkin Wabi Kong boleh. Kedua-dua perkara yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Menteri Besar ini sebenarnya telah pun diambil maklum, dan berkenaan dengan jeti ferry yang dibuat lebih kurang 10 tahun sebelum ini, yang selama ini tidak dipakai, dan permohonan ini adalah untuk kegunaan nelayan ataupun persatuan nelayan. Dan pada masa sekarang, saya telah pun
mengarahkan pegawai saya melalui Jabatan Laut untuk meninjau kesesuaian kegunaan itu untuk aktiviti nelayan. Adakah itu kemudahan itu nak digunakan untuk menjual minyak ataupun mendarat ikan ataupun buat pejabat sahaja. Jadi pegawai saya sedang berbincang dengan pegawai dari Kementerian Pertanian. Berkenaan dengan marina yang dibuat oleh Jabatan Laut juga sangat lebih dari 10 tahun yang dulu di Pulau Mentago, memangnya itu bukan, itu hanya salah satu saiz dari marina-marina yang dibuat, sejumlahnya 8. Dan melalui Jabatan Perswastaan di bawah Perdana, Jabatan Perdana Menteri iaitu UKAS, mereka sedang buat satu kajian. Pada mulanya mereka nak buat satu tender untuk menyewa marina-marina itu kepada pengusaha yang berminat. Tetapi akhirnya oleh kerana timbullah masalah itu status tanah, dan pada masa sekarang mereka sedang kaji semula lah. Jadi adakah mereka akan teruskan nak sewa marina itu ataupun nak buat satu tawaran untuk jual terus marina itu kepada pengusaha yang berminat.